kalau pirang rentak suan nak sebutkan dikon yang kita kepa video na pirang anak de wak pi enak na bajar ciri yang namanya tau sat baji rong eh ha tamna nak simang na ba hang di bajar ko mes ko tul get tamna ye gino sol sol hai kacing ni ramade tamna Rama tu gemuk di video kong teman tu ada mutam-mutam kongen panuwa-panuwa. Tahu cinga rengri ona suka ha? Padar cide yang joha ya rengri ni kon waktu yang kau barai pelai genok nok China. Tahu deh cengang sok paing ha? Ya don bos kau kulit cung gak bagat ri paing ha? Cing ni rama ri rong gak bagat ra? Rama rang thari menggari ri nama cing ni kau niya kosa kata ri paing ha? Tapi yang angan ukuran supaya ha, segera mau na. Ya betul, pin mengaruh masalah. Turang kurapa, nuk turang nungtani. Oh, nukona gari suke manja, bewal jahat sih benar nengah. Kaha tak udah nuk. Nukona suke manja, maksud kostok je bos tu kurang nak baca deh. Nak song song nak tengok ni song kena nak deh. Maksud, hanya yang bos yang. Tahu deh waktu pergi ke kos mana ha? Ya, kamu ke barangku. Sek-sek kemeng. Susrangnya ranggen. Tahu deh, sek-sek mana harus serang ha? Ya ko, waktu ini bimbang o ratangnya, ya lagi. Cun-cun kali ratang aje. Biarang o, arok Christmas rang o, rata kata rata cua tak dale. Pun pelja tak dale rata mung. Christmas rang o sunggupa waktu ini ko deh. Tahu deh rat mana ya ha? Tunggu apa lagi nong? Kalai sangat tingjuk. Tahu deh ya bien tari is serangnya rak gemen ko. Tunggu ting ha. Ya serangan ini ciko tepat deh rak cingken. Kali skimeng. Kaligo, unah atas katanya ha, kerana tayu. Ya susuang ni cheat, cepcokosa, siruat kian. Tahu dek apa ya ha? Ada siruat kian. Jiko no, bn no nak kata, siruat tayu. Kalau jauh deh, rutai mengutai nama nagen. Ya ko bn no me. Lete ranggen. Aku tuh pulak puling ha. Ko kabar kau emang lete rangku aigen.
lek rasin ko aru isem ngena ko sunai gen rasin tak ko don jua aru masalarang dia ya jak lek kunci ya jira powder ya meat masala ya menggetam ko nai gen saya ko putni kate lagi gen Tahu dia cheat pangnya ha? Mesti mukat pang jok. Nabi inba nukmai ha? Tahu dia tak lek rat kro menkos katanya. Jemna rasin gebok aru icheng, pendekat menkos katanya. Yarangko, kamreti juga rangcingin. Wal kasih kalau ni mung, kamretatkan. Rasin gepok terdek, icu rangko. Tadi kamar cuma ya, chili powder katanya. Aro meat masala, jira. Yang aku dengar, nama coklat aja nak. Tumna ini komen sokat tengok naga sokna chang nama changja sokrong jaya bang waksri aku de. Nah, mandi orang la bay, mai dekik sok ingin. Angade ya dekik sok ingin aja. Tahu deh mana ya ha? Hati tak sok mandi zaman de. Tahu deh orangan, mengemun. Agri mesti mubah jauh cai dona rangja masala rangko masala nami mencokote di rata ya. Ada mulai jok. Rata ya nami kami masala. Sasa boleh cai ini mesti rata kan? Cuma rata ya ah. Agri tak dalih aku pokok. Ia rangko. Aron Christmas rang usuk muka dia tinggal sahun cak ingin bentu cak tak leh tak leh hati mu. Aku tu kan. Wow. Tak ni video dan non masa tengok.